Adakah Nabi pernah disihirkan? Dalam riwayat-riwayat yang sahih, Nabi disihirkan. Jadi Syiah tak setuju cerita Nabi disihir ni. Di kalangan Sunni juga ada yang mengkritik riwayat Nabi disihir, kerana Nabi tak mungkin dikuasai oleh syaitan. Disihir ni bukan maksud semesti Nabi dikuasai oleh syaitan. Gangguan sihir yang menyebabkan Nabi terlupa beberapa benda, dia datangi isteri dia, dia rasa dia tak datangi, bukan bererti Nabi itu telah mengubah syariat. Bukan bererti Nabi telah mengubah syariat. Nah, bukan tamakkan syaitan, syaitan menguasai tubuh Nabi, tapi dia masuk dalam gangguan, mengganggu ingatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita kata syaitan menguasai Nabi, ini tak benar.